tahu itu, ini permisalan ya, permisalan saja, permisalan. Contoh, tahu polis itu kalau bawa anjing untuk periksa, untuk tengok apa namanya dada di bag atau di pocket, ya kan? Kita pernah pergi ke satu tempat lah, pergi satu negara, katanya jangan bergerak semua, anjing nak pergi lalu. So kita pun diam lah, macam untuk kita pun takut kena najis juga. Itu bag taruh bawah semua, anjing tu lalu macam tu saja. Ah, okay, clear. Oh, manusia ambil petunjuk daripada anjing. Daya hidunya anjing, hidung anjing itu menghidu. Adakah anjing itu hanya menghidu dadah saja? Dia menghidu daging, dia menghidu ayam, dia menghidu apa namanya air, dia menghidu macam-macam aroma yang boleh dicium itu oleh anjing. Macam mana boleh bezakan anjing mana dadah mana bukan? Sehingga kalau anjing begitu, ada something wrong lah pada back tu. Sehingga polis pun juga menggunakan anjing sebagai petunjuk. Siapa yang bagi hidung anjing itu boleh untuk membezakan mana dadah mana bukan? Ya kan? Kadang-kadang digunakan anjing untuk mencari orang yang lari di tengah-tengah hutan situ. Macam mana anjing boleh menghidu orang itu? Kenal pun tidak. Macam mana boleh tahu? Hai. Kalau begitu, apa mustahilnya? Ini baru binatang. Ini Allah cerita Nabi. Hai, takkan binatang punya kekuatan seperti itu? Manusia sebagai makhluk yang mukarram, musyarraf, mu'azzam indallah, tak boleh punya kelebihan yang lebih daripada apa kelebihan yang Allah berikan kepada binatang. Amin.